Sebagus. Nice. Mantap, mantap, Kaiman. Kaiman nice itu mendapatkan triple kill. Orang semua aiming ni. Dia execute. 3 kill by NJX atau The Justice X Zim. Crosshair dia sangat kecil je. Let's end this. Taiza mendapat collect di situ. Membunuh Apple dan Airi. Dan dapat lagi satu. Taiga. Mantap dari Taiga mendapatkan akhir mob. Level. Level. Okay. Mereka sempat. Tidak sempat. Alamak. Airin terlalu lama. Dia hold angle di situ. Wang. Oh, tak dapat. Baru lah. Tengok baru lah. Triple kill. Tengok siapa lah. Balrua, balrua, tengok Balrua. Ada pakai ini. Oh, kill by Balrua. Balrua. Tentang spot. Berbaki 6 bullet. Adakah dia tahu mana killjoy? Balrua. Okay. Yang pertama malam sekali. Balrua. Memang Balrua lah kau ni. Apple. Kiki. Apple mengamalkan Ghost Never Fake di situ. Milobah dapat first. Second kill by Milobah. Go second. Milobah. Diorang tak check corner. 3 kill by Milobah. Milobah. Milobah dah go kill. 3 kill. 4 kill. Happy mendapatkan ill tapi di kill. Oleh si Raven. Level aku tahu kau marah kau tak dapat 2 kill tapi janganlah macam ni. Tahu berjaya mendapatkan 2 kill. 3 kill. 3. Tak cek habis. Tengok Lukatrix. Four kill by Lukatrix. Kita terlepas tapi tak apa. Dia tag dengan singa dia 3 bullet. 3 bullet. Alamak. Dia lupa yang dia ada 3 bullet je. Singa punya peluru tu macam air je. Betul. 3 bullet tak cukup bang. Kena watch this. Heidi. Satu lagi Heidi. 3 kill by Heidi. Bolehkah Heidi dapat yes this round? Ataupun dia nak rest someone? 4 kill by Heidi. Okay, trade by trade by trade. Dan akhirnya di narrow down ke 2v2 situation right now. Dah sibuk dengan 30 HP tapi dia dapat kill. Burung dibalas burung. Vandal dibalas Vandal. Dia pun tak tahu. Kiri bang. Dan akhir sekali ni Justice Bruce by the way berjaya secure round. Angle yang sangat baik daripada Babies. Okay, tinggal kepada 2v2 dan Bobble Zack berjaya menamatkan round. Amazing, nice shoot. 3 kill. Alti dibuka dah. Nice flag by TKS. Amazing. Perang Trade by trade. Okay. Amir dia mendapatkan ace. Nice one. Kita kaplan.